pak. Ha. Umpan tu ambil laki lain nak. Ya ke? Ha. Laki tu tak ada pupa dia ambil lah. Hmm. Itu. Ya ke? Laki tu dah kahwin ke? Belum. Ya ke? Kalau dah kahwin, tak boleh ke? Tak boleh. Kalau belum kahwin tak apalah. Ya, apa? Belum kahwin tak apalah kan? Tapi kalau dah kahwin? Tak boleh? Hmm. Lepas tu, Abang suka tak orang hisap rokok? Tak. Kenapa tak boleh hisap rokok? Sebab nanti kumai. Kumai? Ha? Kumai kena kat mana? Dalam badan kita. Lepas tu? Apa lagi? Bosan lah. Jadi batuk-batuk. Ya ke? Ha. Aduh. Itu yang tak boleh hisap rokok tu. Tak. Jadi ni ada hisap rokok. Okey. Abang dah pergi kelas. Abang dah pergi school. Kalau kawan ambil barang mana marah tak? Marah lah. Boleh ke ambil barang kawan dekat sekolah? Dekat kelas? Tak boleh. Ya ke? Haa, nanti. Haa. Cikgu tekun polis, lepas tu tangkap budak tu. Aduh. Sampai nak kena telefon polis? Uh-huh. Awak ambil barang orang tak? Tak. Ya? Yalah, ingat kena ambil. Pinjam? Ha, kau pinjam je. Ya ke? Baik-baik. Ya, ada ni. Lepas tu, boleh ke kita main handphone lama-lama? Tak boleh, nanti rosak mata rabah. Mata kena pakai spek macam Daddy. Daddy main handphone lama ke? Tak, Daddy tengah dekat TV dekat-dekat pun mata lah rabun. Ya ke? Mana main handphone lama tak? Tak. Kenapa? Sebab adik tu asyik handphone. Kata TV je. Ya ke? Mami awak tak bagi ke main handphone? Tak, habis sekolah tak bagi. Kenapa kita tak boleh hisap rokok? Ha? Kenapa kita tak boleh hisap rokok? Sebab kita kan fuba lelaki, tak apalah. Alamak, bukan. Yelah, kalau lelaki pun tak boleh hisap rokok kan? Bahaya kan? Nanti tengoklah gambar rokok tu jadi macam mana. Orang tu hisap rokok. Lepas tu jadi macam mana? Ha, tengok kaki je. Orang yang hisap rokok sampai jadi tengkuk dah kaki dia. Yeah. Tengkuk je lah. Ya yeah. Tangan dia? Tangan dia pun tak ada lah tu. Kaki kat sini lah. Lepas tu baby pun hisap rokok. Kenapa baby hisap rokok? Lepas tu hari kena masuk hospital. Baby tu sebab mami dia hisap rokok kan? Waktu dia apa tengah mengandung tak boleh hisap rokok. Kalau hisap rokok, nanti baby dia... Mami je hisap rokok? Haa, mana boleh kan? Patutlah baby dia jadi macam tu. Ya, tu.